Assalamualaikum bang. So semua dah siap. So saya guna EAC hanya 4 lah. 1, 2, 3, 4. So abang bayar untuk 6 EAC kan. So saya bagi 2 lampu beacon lah. Dia lampu semua function. Bateri, lipo macam biasa. Bubuh tempat biasa balik. So tak nampak macam moli. So connector ke belakang saya guna ni lah. Ini connector dia. Abang boleh cabut. Okay, dah boleh sambung untuk function kan belakang ni. Lagi ini barang lama abang. So saya minta kebenaran lah. Alah-alah saya nak ambil yang ni, female connector ni. Saya dah kesuntukan lah female. Nanti nak servis nanti tak ada lagi female. Yang lain tu saya pulang balik lah. Mana yang skru-skru tu halal-halal je lah. Okay. Okay, so kita on. Tempat biasa juga on. Okay. So on ni dulu. Baru on ni. Okay. So nampak lah tadi function kan. Okay, yang ni belakang ni. Okay, nak slow-slow, nak laju-laju lah. Ini turun-turun. Okay. Okay. So yang ni, yang apa ni kita panggil dia punya kaki ni. Good. Okay. Turun-turun. Okay. So yang ni atas bawah. Oh, ni atas bawah di depan belakang. Ni depan belakang. Sorry. Saya pun tak mahir lagi. Tak study. Okey. Kiri kanan ni, kiri kanan. Okey. Alright. So channel ni tak apa boleh tukar. So apa lagi? Ni. Oh ni. Okay, ni untuk buka ni. Okay. Okay, nak tutup. Kunci dah lupa. Okay. Lagu beacon nak tukar channel 6. Off. Buka balik. So itu sajalah. Saya rasa tak ada apa lagi dah. Cuma bateri lipo saya dah order, cuma tak sampai lagi. Nanti abang masuk je bateri lipo dalam tu. Kalau abang nak sepo dulu ni pun boleh, tak masalah. Cuma saya minta maaf sikit. Pasal apa? Remote ni tercalar sikit. Pasal saya tadi tengah buat-buat tu, saya pakai letak-letak je remote. Test letak-letak dia calar-calar sikit remote ni. Jadi itu saja saya rasa. Kalau salah lah. Okay, saya kau.